Q&A with Syafiqah Zamri. So, banyak kali shoot video ni tak ada confident dengan jawapan yang diberi. Begitulah. So, since this is a video Q&A, so Syafiqah start dengan intro lah kan. My name is Nurul Syafiqah binti Zamri, known as Syafiqah Zamri. Because tahun ni 2018, 22 tahun tapi tak masuk lagi. Masuk 14 November. So markdown 14 November 1996, tarikh lahir Pika. Pika anak bongsu daripada 4 adik-beradik. Sekolah dekat Kepong. Stay dekat Kepong. Tapi Pika membesar dekat Pahang. Maksud Pika membesar dekat Pahang tu, masa kecil-kecil dulu, weekend, hari Sabtu Ahad ataupun Jumaat, Jumaat Sabtu Ahad mesti dah on the way balik kampung dah. Kampung Pika dekat Pahang. So mama abang memang selalu balik kampung, tak pernah weekend duduk dekat KL pun. So memang waktu sekolah dulu, waktu kecil dulu, memang weekend Pika dekat kampung. So that's why lah Pika cakap Pika membesar dekat Pahang. So memang jarang lah keluar dengan kawan pun. Keluar bila ada kat KL lah, tu pun macam bila je ada kat KL kan. So okay, jom kita teruskan dengan soalan Q&A Pika. Pika ada tanya korang dekat Instagram Pika. Pika ada post masa 23 Jun. Sekarang dah berapa Julai dah. Sorry, lambat. Pika baru habis final. And baru ada effort untuk edit tu. Okay, kita start dengan soalan pertama. Berat berapa? Berat Pika... Pika tak berat, Pika ringan. Berat Pika adalah 43, 44. Study mana and course apa? Pika study dekat, sekarang currently Pika tengah sambung ijazah degree dekat UiTM Puncak Alam. Ambil course Office System and Management under Business Management dekat UiTM Puncak Alam. Hidup UiTM. Memang video gambar semua pakai kamera ya? So handphone memang tak pakai untuk snap gambar and record video ke macam mana ya? Gambar phone guna untuk selfie, untuk OOTD. Tapi kalau tak bawa kamera macam tiba-tiba lupa nak charge, guna kamera lah. Guna kamera phone lah. Tapi kamera phone pun dah lawa dah sebenarnya. Tapi sebabkan nak kualiti tu, orang membayar kita, so kita bagilah kualiti yang the bomb. Gece. And video mostly guna kamera. Gambar adalah guna kamera, ada juga guna phone. Macam mana Pika kenal Pak An? Cepumasnya soalan. Macam mana Pika kenal Pak An? Kita orang follow each other dekat Twitter. Lepas tu kita orang DM. Lepas tu kita orang exchange number. Lepas tu kita orang kenal. Lepas tu kita orang jumpa. Lepas dah jumpa tu, jadi terapat. Bila terapat, jadilah begini. Menjawab tak? Jawab kan? Jawab tak? Jawab lah kan? Okay. Salam Pika. Belajar edit video macam mana eh? Lepas tu Pika start post video-video review ni bila? Pika belajar edit video macam mana? Pika datang dari family yang memang editing. Memang family Pika, start mama, start abah Pika, start mama Pika memang IT person. Abang Pika pula memang production something. And Pika kalau tak tahu apa-apa, Pika tanya abang Pika ataupun Pak An. Tapi mostly memang Pika akan tanya abang Pika. And abang kakak Pika, dua orang tu adalah arkitek. So diorang memang belajar benda-benda komputer IT ni.
So Pika banyak bertanya dengan abang-abang kakak Pika, and also parents Pika pun memang IT person. So datang dari situlah Pika suka editing, sebab memang mama Pika pula memang suka edit-edit ni. Tapi dia guna movie maker je, tapi at least dia gunalah juga kan editing ni. So datang daripada family juga, tiba together dengan orang yang suka edit. So macam bila Allah dah aturkan dan jiwa. Assalamualaikum Pika. Hai, nak tanya macam mana nak jadi macam Pika ya? Boleh dapat income time belajar, buat peer review semua, ada tips tak nak cari income time belajar? Please share. So to be honest, jangan letak yang, jangan impikan nak jadi influencer atau famous or something. Jangan letak benda tu as nombor satu. So kalau korang usaha, Pika tak tahu macam mana usaha untuk jadi fame ni sebenarnya, sebab benda tu adalah rezeki. Dia datang memang tak semua orang dapat. So dalam dunia ni ada berbilion zillion orang, hanya certain orang je yang memang go outstanding. Gitulah, nak kata Pika memang outstanding taklah sangat. Just memang macam adalah rezeki orang kenal tu. Tapi macam mana nak jadi, tak tahulah. Pika pun tak tahu, maybe rezeki. Semua benda rezeki lah. Kita tak boleh nak cakap benda yang macam tu. Tak tahulah, Pika pun tak tahu macam mana. Tak menjawab, tapi it's all about rezeki. Mereka, hai Pika, boleh tak nak minta tips macam mana boleh stay lama dengan Pak An, and macam mana handle klingi tu? Sebab yelah, kita kan perempuan, lepas tu mestilah nak attention. Masing-masing study dah tak sama tempat dah. Please, I need your help. And macam mana nak jadi seorang yang open-minded? Contoh, kita ada kawan berlainan jantina. Macam mana untuk buang rasa cemburu buta tu? Mana boleh stay lama dengan Pak An? Kita orang pun tak tahu macam mana kita orang boleh lama macam ni. 4 years. Kita orang pun tak tahu macam mana kita boleh lama. But Pika pun tak tahu Pika akan jadi dia punya future or tidak. Kita orang dua pun tak tahu. Kita orang dua just follow the flow je. Memang kita orang dua tak tahu. Kita orang just follow the flow and keep it healthy, keep it happy. Tapi nak kata tak pernah gaduh-gaduh je lah. Tapi kita orang tak pernah gaduh besar. Jarang lah gaduh besar. Pika pernah gaduh besar dengan dia masa Pika tengah jadi manager dia. Tapi memang orang cakap kalau nak kerja, janganlah kerja dengan orang yang kita rapat ke, dengan family ke. Sebab dia macam susah sikit tang nak marah. Macam Pak An kalau nak marah Pika pun susah. Sebab kalau ada Pika buat salah ke apa kan. So macam mana nak open minded? Okay lah, Pika, Pak An dengan Pika kan. Pak An cara Pika ikut cara Pak An nak. Macam mana? Okay, Pika ikut cara Pak An layan Pika tau. Kira macam okay, Pika kalau Pika keluar dengan kawan Pika, kawan lelaki lah kan, Pak An tak ada macam kisah sangat apa benda. Tapi Pak An akan, daripada awal lagi kita orang kenal, kita orang akan takat gambar wherever we go. Kita orang akan takat gambar, kita orang memang akan update siapa yang berada di sekeliling kita orang. Memang kita orang akan update. Bukan sebab macam protect ke apa. Memang benda tu dah terbiasa buat. So bila kita orang dah terbiasa buat, lama-lama kita orang buat je lah macam tu. Macam memang benda tu memang dah terbiasa. So and Pak An tak pernah kisah Pika keluar dengan siapa. Just bagi tahu. Kita orang apa-apa bet, kita orang apa-apa pun please bagi tahu, jangan tak bagi tahu. Inform je. Macam Pak An kalau dia busy, dia macam dia busy tengah shooting kan. Busy tengah shooting, mesti dia macam inform Pak An di sini. Dia tak adalah bagi tahu every single place. Dia macam kalau dia pegang handphone tu and dia rasa nak chat, dia cakap, oh Pak An tengah rehat ni. So macam
Tapi kan rasa relationship, communication tu is important. Sangat-sangat important. Tak ada communication, lack of communication boleh menggulung. Apa kahwin pun macam tu sebenarnya. Tapi kan banyak dengar nasihat daripada kawan-kawan yang dah kahwin. Tapi kan anggap even tak kahwin lagi, anggap macam sebab nak keep it healthy, nak keep it happy, kita kenalah mendewasakan lagi relationship tu. Gitu. Just apa-apa pun, laki dengan perempuan kedua-dua kena usaha. Kalau dua-dua tak usaha, tak bisa. And kalau dua-dua kena dua-dua nak, kena dua-dua stay healthy and happy. Ha, jangan seorang je happy yang seorang pendam. Ha, memang tak ke manalah relationship tu. Dia kena dua-dua ikhlas happy. InsyaAllah lama lah relationship tu. Tapi kalau lama pun happy pun tapi ada orang lain, tu maksudnya tak ada jodoh. Okay? Hobi. Hobi suka main, main YouTube. Main lah. Tengok YouTube. Main laptop. Main game. Macam sekarang Kak Renly kalau bosan main PUBG. Bila nak kahwin dengan Pak An? Tu tanya Farhan Mazlan. Muhammad Farhan bila nak bila nak merasa ni nasi minyak kat pika dengan Pak An? Doakan eh. Kita orang pun tak tahu. Pika pun tak habis belajar lagi. So, doakan lah ya. Lepas habis belajar, apa planning Pika in the future? Habis je degree ni, Pika akan intern kan. So, intern Pika akan kerja. So, kalau dapat continue tempat intern tu, Pika stay je kerja sebab nak cari pengalaman. Better Pika cari pengalaman daripada tak tahu apa-apa. Pika kalau boleh, Pika nak buat networking dulu baru Pika start business. And Pika ada business Pika tapi tak start-start lagi. Tak tahu lah bila Pika nak start. Pika ada business Pika as a RTW, but Pika more focus kat pre-love. And tengoklah kalau ada rezeki, Pika kembangkan lagi. InsyaAllah. Amin. Favorite lipstick Kak ada dua. Paling-paling-paling-paling favorite lipstick Pika. Ha, amin kau. So first, memang daripada zaman sekolah. Cik zaman sekolah kau. Ni adalah MAC Kinda Sexy. First Pika dapat masa umur form 5. Hadiah birthday daripada auntie Pika. And Pika beli pula bila dah habis sebab suka. And second favorite Pika adalah Oh My God Lip Matte Kut Mocha. Tips untuk bina keyakinan diri. Tips bina keyakinan diri. Yakin je lah dengan diri sendiri. Ignore keliling awak nak cakap apa pun. Just focus yourself, respect yourself and believe it. Believe in yourself. Okay? Siapa idola Kak Pika? Belajar Abang Pika dengan Pak An. Sebab Pak An jadi best student masa diploma dia. So I was like, I want that juga. I mean like kalau kita orang serumah, naklah juga anak-anak tengok mak dia ada juga. Tapi macam saya tak pandai macam Pak An, so takpelah. And also macam Abang Pika, Abang Pika continue study master dekat Oxford. So macam wow, di atas Pika. Tapi Pika, it's okay, rezeki. Bila start hijrah atau memang dari kecil memang dah terbiasa tudung labuh stokin tu? Just tanya. So Pika, family Pika memang bertudung. Kakak Pika memang daripada tadika, memang daripada kecil dah pakai tudung. Tapi Pika tak. Pika memang dari kecil free hair sampai lah form 4 Pika free hair. And Pika pernah join cheerleading. So Pika bukanlah orang yang memang alim ulama orangnya, tak. Pika orang biasa-biasa je. Tapi terjadinya satu kisah dalam hidup Pika. Pika dapat mimpi. And cerita ni agak sedih dan seram untuk Pika.
Untuk Pika share pun Pika tak berani nak share sebenarnya, sebab benda tu nampak tak nampak untuk Pika, tapi pernah terjadi dekat Pika. Ha. Kira macam bila sekarang ni Pika macam betul ke tu hidayah ke tu apa ke, ha, macam tu lah. So terjadi je, Pika start pakai tudung form 4, umur 16 tahun, masa tengah bulan, kira macam dalam bulan 5, bulan 6 macam tu. Okay, time tu kena solat asar. Mama Pika suruh Pika pergi solat asar, tapi Pika macam malas. Yelah time tu kan, and Pika malas, tapi Pika pergi solat juga. So Pika pergi solat, Pika try lah, Pika solat lah. So Pika pergi solat, macam biasa ambil semayang tu, solat je lah kan. Sampai je sujud lah, yang last tahiyat akhir tu, tak boleh nak angkat kepala. So Pika macam kenapa kan, tanyalah dalam hati kenapa ni, sampai tangan Pika. So kira macam tu dah batal lah kan. So Pika macam tu balik, and then Pika tutup mata, terus rasa macam dekat tempat lain yang memang gelap, yang memang ada panas je, yang memang rasalah lain macam dekat tempat tu. And mimpi tu rasa, benda tu rasa macam lama tau, benda tu memang rasa lama gila, tapi sebenarnya bila dah habis benda-benda ni, sekejap je benda tu, dia macam tak lama pun. Tapi dalam benda tu, is it mimpi Pika tak tahu, dalam benda tu memang sangat seram. Dia cakap pasal orang kena tarik rambut apa semua, memang macam memang seram lah benda tu. Pika tak boleh nak share pun, sebab Pika takut nak share. And bila Pika bangun je, Pika memang macam Pika tak habiskan pun sampai at-tahiyatul mubarakatuh semua kan. Yang Pika tak habiskan pun, Pika terus macam duduk diam. Pika macam apa benda tadi tu apa ni yang benda. And the whole night lah Pika memang diam. Pika memang macam rasa nak nangis. So esoknya Pika, time tu memang dah macam berjinak-jinak pakai tudung dah, memang mama suruh kan. So Pika terus pakai tudung, Pika terus pakai yang bawal tu yang memang tutup dada, sebab benda tu yang buatkan Pika takut. And dia memang menyuruh Pika kalau nak pakai tudung, pakai terus tutup dada. So that's why lah Pika pakai. Tapi untuk Pika biasakan bidang besar masa tu sangatlah awkward and sangatlah tak selesa, sebab Pika daripada, you know, cheerleader, tiba pakai tudung yang labuh macam tu, sangatlah macam drastically, wow. Tapi apa yang Pika letak, mindset Pika letak kat minded Pika adalah nak tutup dada, nak tak nak tunjuk ke orang kau pakai tudung kau nak tunjuk apa. Pika letaklah minded Pika yang macam, kau nak pakai tudung, buat macam nak pakai tudung, jangan pakai tudung tapi nampak. So better kalau kau pakai back, kau free hair balik kalau kau nak tunjuk kan, sebab memang kena tutup dada pun kan, tutup benda yang memang aurat kita kan. So Pika biasakan diri, Pika letak minded Pika, Pika keep simpan lama-lama Pika dah terbiasa. And bab stokin lambat juga Pika pakai stokin. Pika start pakai stokin sejak buat modeling kot, sebab buat modeling tu kalau tengok gambar balik kaki macam buruk kan. So macam okay, start dari situ nak pakai tudung, nak pakai stokin. Dia kadang-kadang benda yang macam, oh, aku pakai labuh sebab aku nak tutup ni, bukan sebab macam islami-islami pun, tak. Macam sekarang yelah, sebab dah tahu kan,
Dulu awal tak terfikir pun pasal aurat ke apa ke tak. Yang Fika tahu pakai stocking sebab oh nanti buruk lah kaki dalam gambar. So start lah pakai stocking. Lepas tu tudung, ish tak lawa lah nampak dada. Nak pakai tudung buat asyik dah pakai tudung lah macam tu kan. So macam sebabkan tu lama-lama dah terbiasa. So sebab tu lah Fika pakai tudung sampai sekarang. And bila Fika nak free hair pun Fika dah awkward. Okay. So selesailah sudah Fika jawab semua soalan-soalan daripada korang. Thank you kepada yang memberi soalan-soalan ni dekat Instagram. Thanks comment. And thanks tengok juga. And yeah. Tunggu Fika next video. Maybe video skincare or tak tahulah video apa. Jangan lupa subscribe YouTube Fika and keep follow Fika. Bye. Assalamualaikum.